Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. So malam ni Zul akan buat review market di Coin Market Cap dan juga sedikit technical analysis untuk kita tengok ke mana ke arah pergerakan market. So malam ni Zul nak terangkan apa yang anda patut buy. Adakah anda patut buy Bitcoin ataupun buy altcoin? Sebab apa? Ada masih lagi yang bertanya, Zul, sekarang ni ada bagus untuk buy Bitcoin ataupun altcoin? Itu tak masalah. Itu orang kata normal. Sebab apa? Tahu channel tu sentiasa hari by hari ada yang baru, ada newbie dalam crypto. So pertanyaan tu boleh tanya sebab apa, Zul, sepatut yang lama pun maknanya masih lagi keliru nak buy. Sama ada buy Bitcoin ataupun altcoin. Sebenarnya jawapan tu terletak pada diri anda. Nanti Zul akan terangkan untuk malam ni. Kemudian end of the video nanti mungkin anda dapat lah. Hopefully Zul dapat membantu anda untuk kata membuat keputusan sama ada buy Bitcoin ataupun altcoin. So guys, sebelum teruskan malam ni, let's go kita pergi ke Coin Market Cap dulu. Macam biasa kita akan review dulu market secara keseluruhan. Yang ni hari Selasa. Kita tengok macam mana pergerakan hari Selasa. Yes, hari Selasa ni pergerakan 12 jam daripada 8 pagi hingga almost dalam pukul 8, belum lagi pukul 8, almost pukul 8. Tu seperti dalam 12 jam apa dah berlaku dalam market. So first kali kita akan tengok di Coin Market Cap, tengok dulu total market cap. So kita tengok total market cap untuk malam ni 2.28 trilion, meaning kita dropping sikit kalau ikutkan pagi tadi. Pagi kini dalam 2.3, meaning kita ada sedikit dropping dalam total market. Meaning kita akan tengok bila total market drop, meaning kita akan ada kejatuhan sikit price untuk hari ini. Kita tengok pula volume. For volume tu sepatutnya juga berkurangan untuk ni, juga berkurangan sedikit ikutkan dalam percentage berkurangan untuk bertambah sikit daripada 103. So meaning tengok di market cap berkurangan, volume bertambah, meaning kuasa sedikit pergerakan tu kata tak seiring, market jatuh, volume bertambah, meaning kita akan tengok kejahatan tu sedikit ataupun sedikit banyak lah, ataupun kita tengok kejahatan tu maybe ada sikit rate yang tinggi. So tinggi tu nanti kita tengokkan di chart. So tengok yang penting untuk sekarang ni sama ada buy di Bitcoin ataupun di altcoin. Data yang pertama kita tengok ni dominasi market. So dominasi BTC dalam market meningkat daripada minggu lepas daripada 44 kepada 47%. Dah pun sampai tu punya target tu 1.6 Fibonacci di 46%. Tu nanti tu akan terangkan di chart apakah ada lagi ke manakah arah pergerakan market lagi ataupun BTC dominan. So data yang pertama sama ada kita nak buy Bitcoin ataupun altcoin. So kita tengok ni dominasi. So meaning dominasi dalam Bitcoin meningkat, dan dominasi meningkat ni kuata bukan satu data je, kita perlu tengok kat link dengan total market. Sekiranya total market meningkat, BTC dominan meningkat, data yang pertama kita dapat ialah good time untuk anda buy Bitcoin. Cuma anda buy sekarang ni, anda buy high bukanlah good position untuk buy. So, kemudian di Ethereum juga melakukan dropping daripada 18% ke 17.8. Meaning kita tengok Ethereum ni ibarat kuarter indicator buy altcoin. So kalau Ethereum jatuh, meaning altcoin lain tu juga jatuh. So apa yang kita expect untuk hari ni, kita expect almost semua coin akan melakukan dipping. So dipping tu kata sedikit drop untuk hari ni. Tengok Ethereum jatuh, kemudian expected di altcoin akan jatuh lebih banyak lah di dalam market. So kita tengok harga semasa untuk malam ni. So Bitcoin still lagi di kawasan 57. Malam kita dah breakout major resistance di kawasan 5, around kawasan area 57k. So good, still lagi bertahan. Tu expected untuk malam ni. Malam ni tu expected dia akan kita boleh sampai di 58. So kenapa 58k? Nanti tu akan terangkan di chart. So untuk BTC kita sikit meningkat 1.37. Sebab apa kita tengok lagi, walaupun total market berkurangan, volume meningkat, dan dengan tengok BTC dah meningkat, meaning tengok harga Bitcoin walaupun dropping atau untuk tempoh 24 hours untuk tempoh 12 jam untuk hari ni, kita still lagi melakukan peningkatan 1.28. Tapi lain dengan altcoin, Zul sepatutnya altcoin semua sedang melakukan dropping. Sebab apa? Tengok total market berkurangan, meaning money flow daripada altcoin dah masuk balik ke dalam Bitcoin. Apa gitu money flow? Money flow sebabnya kita tengok sebelum ni investment, banyak invest dalam altcoin. Now banyak orang cash out. Dia punya altcoin untuk pump di Bitcoin. Sebab tu kita tengok Bitcoin melakukan kenaikan drastik, dominan total market meningkat dan BTC dominan juga meningkat. And then akan menyebabkan harga Bitcoin meningkat. So masih kita tengok semua altcoin dah melakukan dipping. Ethereum daripada 3.6 ke 3.4, 3%. Cardano daripada hampir 2.3 ke 2.1, 5%. So Binance hampir juga 5%. Untuk SRP 6% daripada 11 sen ke 99 sen daripada waktu belakang. $1, $1.1 ke 1.09.
Kemudian Solana drop daripada drop 4%, kemudian Polkadot 7%, Dogecoin 4% tu. Mostly semua sedang melakukan di kata red candle untuk hari ini. So, untuk tanyakan ni, adakah good position untuk buy di Bitcoin ataupun altcoin? So, sebenarnya duatan ni bergantung pada buy di Bitcoin pun okey, buy di altcoin pun okey. Cuma anda perlu tahu target anda tu untuk short term ataupun long term. So, kalau anda short term, anda punya short term punya investment, maybe anda target dalam 1 bulan, 1 bulan 1 minggu, ambillah aku kata good position untuk anda buy di Bitcoin. Sebab apa? Kita tengok money flow sekarang daripada altcoin ke Bitcoin. So good position untuk anda invest di dalam Bitcoin. Cuma Bitcoin tu anda perlu kena high risk. Sebab apa? Anda buy di high, bukan anda buy di low. So anda perlu letak amount yang dan cari position yang good position untuk buy lah. Untuk at least kata small retracement dalam chart Bitcoin, barulah nak entry. So untuk altcoin juga good position untuk buy sekarang. Sebab apa? Kita expected sekarang adalah runner. Macam cakap, semalam kita ada phase di Bitcoin. Maknanya kita akan ikut turutan. First kali kita akan tengok Bitcoin pace, kemudian kita tengok di Ethereum, kemudian Lashcoin, Lashcap, kemudian tengok altcoin. So kita tengok untuk hari ni banyak diskaun untuk altcoin. So expected siapa yang sudah pun ketinggalan, contoh di Binance, kita tengok di Binance. Tengok Binance sebelum ni naik $490. Now turun hampir $100 untuk diskaun. So, kalau anda memang ada buy Binance, nak lagi tambah Binance, good position untuk anda entry dalam Binance. Chart lain sama juga. Contoh kalau tu tengok kita tengok di Cardano. So Cardano juga sebenarnya sebelum ni kita tengok macam mana Cardano pump balik 2.3, now back kebalik ke kawasan dia punya base, iaitu kawasan $2. So 2.1 ataupun $2 good position untuk anda buy untuk long term. So sekiranya anda long term adalah sekarang adalah anda perlu buy di altcoin. Kalau anda short term, anda buy perlu di Bitcoin. So macam Zul dah ada portfolio nya, Zul tak risau untuk Zul punya apa ni keadaan. Sama anda buy di Bitcoin ataupun di altcoin. So now altcoin Zul masih lagi ada beberapa coin yang masih Zul belum cukup target, ataupun Zul masih kata belum selesa dengan jumlah altcoin yang Zul ada. So Zul akan, bila ada good position, Zul akan tambah di Zul akan tambah position di altcoin. Kemudian Bitcoin juga Zul akan tambah juga. Sebab apa? Kita tahu macam juga bulan 10, 11, 12 ni kita expect Bitcoin akan melakukan kenaikan sikit. So Zul akan buy juga Bitcoin, Zul akan dollar cost average. Maybe minggu ni Zul akan buy sikit. Sekiranya ada good position, semalam Zul ada buy leverage, Zul tak buy di spot. Tapi Zul expect kalau ada berlaku retracement nanti, atau small retracement ataupun 30-25% correction untuk Bitcoin, Zul akan buy sikit untuk kata tambah sedikit Zul punya dana dalam Bitcoin. So untuk Zul, inilah Zul punya portfolio sekarang. Zul tengok macam mana portfolio Zul. Iaitu portfolio Zul sekarang semua adalah kata Bitcoin pun ada. So untuk Zul punya Bitcoin kalau ikutkan, kita akan bagi dalam percentage ataupun all. Alright, kita tengok dalam Bitcoin. So Bitcoin berapa jumlah yang Zul ada dalam investment. So untuk Zul, untuk Bitcoin saja Zul dah invest dalam 2.2k USD lah untuk Bitcoin saja. So untuk sekarang ni bagi Zul tak masalah pun kalau Bitcoin terus melakukan kenaikan, Bitcoin Zul akan terus melakukan keuntungan. So altcoin lain, yes, altcoin lain Zul dah pun ada, tu masalah maknanya untuk Zul sebab tu Zul buat portfolio. So Zul akan ambil kedua-dua peluang, sama altcoin ataupun di Bitcoin. Untuk anda sekarang ni, kalau anda masih baru, anda perlu fikir anda nak long term ataupun short term. Zul fikir more untuk long term. Sebab apa? Zul expected untuk end of the year, 3 bulan akan datang. Sebab tu cakap now adalah memang Bitcoin, kita akan expected Bitcoin akan melakukan kenaikan drastik. Kemudian kita akan nampak cycle buran itu akan kembali, ataupun cycle buran itu akan kembali dalam Bitcoin mengikut phase kita lah. Phase apa malam kita ikutkan semalam Zul ada tunjukkan ya, phase itu yang phase ni maknanya kita ada follow phase ni, iaitu first Bitcoin naik, so Ethereum, Litecoin dan altcoin. Kalau anda long term, anda tak perlu kejar. Sekarang Bitcoin dah memang melakukan kenaikan. So apa yang berlaku di Bitcoin dulu, kita dah buy di low, iaitu kita buy di kawasan 30k, 40k, kawasan 50k. Now kita dah pack kita punya Bitcoin. Untuk sekarang ni kita hanya layan saja. Siapa yang masih newbie, masih baru, mencakap anda boleh buy juga Bitcoin, tapi jangan buy long in. Kalau anda short term tak masalah, anda buy di kawasan Bitcoin tu expected untuk 1 minggu 2 minggu anda akan cash out untuk take profit. Tapi kalau anda long term, now ialah good position untuk anda cari, kata grab
opportunity untuk di buy altcoin. Sebab apa kita tahu? Bitcoin sedang melakukan kenaikan, altcoin sedang melakukan penurunan. Penurunan itu mana? Meaning adalah good buy untuk kita. Kita buy masa harga low, misal harga pump macam Bitcoin sekarang ni, kita akan layan profit saja. So nanti bila altcoin pula melakukan kenaikan drastik, Bitcoin akan melakukan sedikit penurunan, and itulah masanya terbaik untuk kita buy Bitcoin. So untuk long term, anda fikir sama ada anda long term ataupun short term. So the short story untuk malam ni, kalau anda short term, yes, good time untuk anda buy Bitcoin. Kalau anda long term, good time untuk anda cari altcoin untuk kata expected untuk akan melakukan net sebulan. So cakap Bitcoin sedang melakukan sebelum Bitcoin naik ni, cakap kita jadi investor, kita tak buy Bitcoin masa Bitcoin sedang melakukan kenaikan. So, orang investor, kita akan plan untuk 1 year ahead. So meaning kita akan buy di low. Meaning itu Bitcoin jatuh kawasan 30, 40, kita akan grab dah. Kita buy. Kemudian now kita hanya layan profit. So cakap bila price jatuh, kita akan layan asset. Kita akan buy asset sebanyak mungkin. Kemudian bila harga naik, value naik, kita akan layan pula value. So sama yang berlaku ni kalau anda long investor ataupun anda investor untuk long term, now adalah good position untuk anda cari di altcoin. Kemudian bila nanti Bitcoin dah drop, altcoin pula melakukan kan, now kita dah buy di altcoin, now kita akan layan pula profit di altcoin. Sekarang kita layan asset dulu, kumpul asset sebanyak boleh di altcoin untuk expected untuk buran di kawasan altcoin pula. Bila altcoin melakukan kenaikan, kita layan value, kemudian nanti kita tengok BTC pula buat sideways untuk dropping bawah, time tu lah kita good position untuk buy di untuk long term. So itu untuk long term. Kalau anda short term sekarang adalah masa terbaik untuk anda buy di Bitcoin. Sebab apa? Macam cakap di Bitcoin tu expectedkan akan berlaku dalam Bitcoin ialah Bitcoin akan melakukan kenaikan yang drastik. Tengok money flow ke daripada altcoin, kata banyak yang jual altcoin untuk masuk ke dalam Bitcoin. Sebab apa kita tahu? Untuk sekarang ni kita tengok Bitcoin sedang kata ada aura yang kuat lah untuk melakukan kenaikan. Macam cakap di technical analysis untuk di Bitcoin, kalau tengok di chart Bitcoin tu, nanti tu akan pergi di dominant ni, ada something yang tu nak share kan, kata petanda Bitcoin. So Bitcoin macam cakap sebelum ni kita dah pun breakout, kita punya semalam kita nak breakout kita punya major resistance. Tu major resistance yang ni kalau ikutkan di 4 hours macam kita dah pun breakout, kemudian kita ada retest sedikit. So retest malam tu dah masuk entry untuk leverage. Tapi kalau anda nak dan buy di spot, kalau anda macam anda short term, now ialah good position untuk anda buy di Bitcoin untuk expected break saja ini. Sebab apa? Kita dah break major resistance. So break macam cakap, siapa yang dah lama dengan Zul, break saja major resistance, price 1.6 must be hit. So 1.6 kat mana? 1.6 Fibonacci di Bitcoin adalah kuasa di area 86C. Itulah anda punya first target. Untuk first target, bukan first target adalah untuk first target adalah kota Fibonacci di kawasan 1.2. Kalau anda invest, kalau anda jenis short term nya, memang untuk short term, now good position untuk buy Bitcoin. So buy di area kawasan ni, tu dalam kawasan 57 sebelum dia break 58. So break saja kota kawasan 57, kat mana anda take profit, anda boleh take profit, first profit anda adalah di kawasan 1.2 ataupun all time high dia. All time high kata sekarang ni lah, all time high dia 65k. So around first target anda 65k, kemudian 1.2, kemudian 1.6. So 1.6 expected kalau anda short term, anda boleh keluar semualah profit. Kemudian anda perlu tengok balik kalau ada correction balik. So expected bila sampai 1.6 ni, expected Bitcoin akan buat sedikit major correction dalam 20-30%. Dan kita akan tengok masa tu altcoin akan melakukan kenaikan. So maka anda short term, time tu anda buy pula di altcoin. So untuk anda perlu tengok, anda perlu mahirnya. Kalau siapa yang short term ni, anda tak boleh harap untuk signal daripada lain kata telekinesis. Anda perlu mahir, anda punya telekinesis. Sebab apa? Anda perlukan real time data ataupun real time untuk anda masuk price. Untuk sekarang macam Bitcoin tu, kalau price dah lebih pada ni, I'd consider kalau anda nak masuk short term, memang kata high risk. So kalau ini kena sedikit kata walaupun high risk, anda buy di dah buy di high, tapi at least anda buy di kawasan breakout untuk price tu expected percentage more naik ke atas. Tu juga anda perlu mahir dalam technical analysis untuk anda menjadi short term. So kalau untuk anda tak mau pening-pening untuk short term, saja orang kata long term. Apa tu long term sekarang ni? Cakap itu kita buy di kawasan Bitcoin, kawasan ni now Bitcoin dah naik, so kita akan layan saja profit untuk sebetulnya kita akan 1.6 dah sampailah 4.2. So untuk last, kalau untuk investor sekarang ni, kalau anda investor untuk long term, bagi Zul ini adalah last peluang untuk anda buy sebelum kita melakukan kenaikan. Kalau ada lagi kenaikan dan kalau kita nak macam Zul macam cakap ni, Zul akan buy lagi Bitcoin
first kali buy semalam Zul buy kat sini, tapi Zul buy di leverage, Zul tak buy di spot. Tapi apa yang Zul kan, sekiranya naik kemudian ada saja correction yang 25 ke 30%, Zul akan dollar cost average di Bitcoin. Zul akan buy sikit, maybe Zul akan buy dalam $100, naik lagi ada return 25, Zul akan buy $1 sampailah end of the year. Itu tu punya plan untuk di Bitcoin. So untuk sekarang ni, untuk long term, dua plan untuk buy di altcoin. Contoh altcoin yang tu nak buy, contoh kalau tengok Ethereum. So Ethereum kalau nak buy sekarang ada good position nak buy. So sebenarnya Ethereum bukanlah good position tak buy. Sebab apa? Ethereum berada di major resistance juga. Major resistance bukanlah good position untuk buy. Expected untuk Ethereum kalau nak buy juga, kita perlu tunggu confirmation break saja ni, barulah kita entry buy. Macam juga di Bitcoin. So Ethereum bukanlah good position untuk buy sekarang. So lain coin kalau BNB. So BNB consider kata boleh anda masuk, tapi kita ada beberapa pattern ni. Kalau secara teknikal kita perlu breakout kita Thailand ni lah. Thailand ni barulah kita point good naik atas. Tapi kalau Binance drop balik ke kawasan trendline ni, orange ni, ke boot position untuk anda re-entry ataupun tambah lagi anda punya altcoin. So now cakap channel tu sarankan anda buy di low dan sell di high. Iaitu bila price jatuh anda jangan panic sell, anda perlu panic buy. So sekarang tengok altcoin banyak jatuh. So good position untuk anda cari entry. Contoh siapa nak buy di konto di Solana. So tengok Solana dah melakukan pump, adakah good position. Untuk Solana cakap Solana dah pun drop ni, so kita perlu cari dia punya minor support. So untuk minor support ni cakap dua ada kawasan ni. Sekiranya Solana drop kawasan ni daripada du tarik Fibonacci mana? Du tarik Fibonacci daripada kawasan base, iaitu low ini ke high ini, kemudian kita akan tarik Fibonacci, kemudian kita dapatlah kata 0.6 Fibonacci retracement. So sepatutnya dia dah bounce sekali. So sekiranya jatuh lagi sekali, consider good position untuk anda entry dalam market. And then sekiranya drop whatever price tu still lagi. And then paling cantik bila price tu drop kawasan ini, line ini. So ini boleh buy and aku buy. So sepatutnya kalau dia jatuh lagi kawasan ni, so kata jatuh kawasan adalah good confirmation untuk buy. Sebab apa? Kita jatuh di kawasan minor support dan kawasan trend line. So good position untuk anda entry. Kiranya ini adalah kata good position untuk anda buy untuk long term untuk Solana. Dan ini juga ni Zul tunggu-tunggukan. Sekiranya Solana jatuh, Zul akan grab juga buy Solana. Sebab Solana memang Zul tak ada lagi position dalam Solana. Memang Zul akan buy juga Solana dan akan hold untuk long term. So guys, itu yang Zul terangkan. Hopefully dapat membantu anda. Adakah anda perlu buy di Bitcoin ataupun altcoin? So itu jawapan itu terletak pada anda ya. Sama ada anda short term ataupun long term. So let's go ke topik malam ni. Ada beberapa data penting yang Zul nak sharekan kepada anda. So yang pertama kali kita tengok di total market dulu. Di total market apa dah berlaku. So total market bercakap kita dah couple handle kita dah pun complete, dah sampai sini. Cuma kita ada quarter breakout yang kata tak berapa solid. Sebab apa? Kalau tengok daily kita masih lagi gagal untuk breakout betul-betul atas itu. Ataupun kita dah breakout ya, kita dah breakout tapi kita dipping balik ke bawah ni. So apa yang tu expected, yes kita dah breakout tapi kita sedikit weak. So hopefully minggu ni end of week, kalau kita tengok di chart week pula, weekly, so mainly kita perlu tunggu untuk confirmation. Kalau ikutkan di daily kita dah breakout tapi dipping balik untuk hari ni. Tapi apa pun aku kata untuk daily kita belum habis lagi. Sebab apa? Hari ni baru pukul 8 malam. So expected pukul 8 pagi besok. Esok sekiranya pukul 8 pagi untuk malam ni, Zul expectedkan kalau BTC boleh naik sampai 58k, iaitu kita tunggu US buka nanti pukul 9 malam. So Zul expected Bitcoin akan naik. So bila Bitcoin akan melakukan naik, expected untuk total market juga akan melakukan naik. So ini apa yang masuk, kita tengok tu red candle ini akan bertukar hijau, meaning kita ada kata confirmation breakout, iaitu kita ada first breakout and kita ada retest, kemudian kita bounce balik ke atas, meaning kita ada solid 100%, kata hampir 90% kita dah pun complete untuk kita untuk menyatakan untuk kita pattern couple handle kita akan follow. So meaning follow tu sampai mana? Breakout and expected kita boleh sampai kawasan 3.4 trillion. So apa yang berlaku? So first kali kita ada data untuk hari ni, kita akan tengok dulu untuk pagi besok. Kemudian sekiranya candle hari ni merah ni, candle merah untuk hari ni still lagi kuarter tutup, kalau candle daily ni tutup bawah
candle ni kita perlu tunggu untuk confirmation weekly. Sebab apa, kalau ikut weekly kita belum lagi close di atas kita berjalan hijau tu. So hopefully minggu ni, kalau kita gagal untuk hari ni, mungkin untuk hopefully untuk minggu ni kita boleh close atas ini. So untuk kita confirmation, so kata another big candle frame untuk kita confirmation. Untuk kalau untuk di daily 4 hours, untuk 4 hours dan daily kita dah ada pun confirmation. Cuma confirmation tu tak berapa solid untuk kita push price tu naik ke atas. So itu yang Zul expectkan. So now kita expected di total market akan meningkat. So kita tengok juga now Bitcoin ataupun altcoin akan melakukan kenaikan nasi. Sebab apa, ada data yang penting di Bitcoin dominant. So untuk Bitcoin dominant tu akan pergi di 4 hours. Okay, 4 hours sebelum ni apa yang cakap, Zul ada monitor satu minor support dan satu minor resistance. Macam cakap, kita dah sampai kawasan ni, breakout sini ada good bounce. So macam semalam Zul cakap, sekiranya kita breakout saja minor resistance ni, kita akan expected pergi ke 1.6. Macam Zul selalu cakapkan, Zul guna Fibonacci. Whatever price break saja major resistance, kalau ikut sini ada minor resistance, iaitu kawasan golden packet untuk resistance antara 0.7 dan 0.6, kita akan sampai price divergence 1.6. So untuk hari ni, untuk hari ni punya dominant dah pun sampai di 1.6, price untuk target itu di 46%. So ikutkan dominant dah pun menaik 46%. So untuk dominant sekarang ni, adakah ada lagi aku kata price tu akan melakukan kenaikan ke atas? So untuk itu tu perlu pergi ke daily untuk frame lebih besar untuk tunjuk kat anda. So sebelum ni kita ada pattern ni. So pattern ni tu akan delete kan. Sebab apa, semak je, nanti takut anda confused. So kita delete kan ni, kemudian delete ni, kemudian kita akan delete yang kecil juga. Sebab kecil ni dah complete. Macam cakap, kalau kecil kita akan monitor sampai 1.6 je, tak lebih daripada tu. Now apa akan lagi kita nak tengok ke manakah arah pergerakan untuk di BTC dominant. Sebab apa, sekiranya total market meningkat macam kita expect tadi, total market akan meningkat dengan drastic, meaning sekiranya BTC dominan meningkat juga, kita expect harga Bitcoin akan melakukan kenaikan nasi. So kalau anda dapat baca pergerakan ni, anda dapat data ni real time, memang good position untuk anda invest. Kalau anda memang short term, good time untuk anda invest dalam Bitcoin. Kalau anda long term, aku kata bukan good position lah untuk anda buy di Bitcoin sekarang. So untuk sekarang tu, apa yang tu tengok sekarang? So dua tunggu ialah dua monitor satu lagi kata resistance pada low ni, daripada high ini ke low ini. So tarik Fibonacci swing high to swing low, dan kita akan dapat kita punya kawasan golden packet untuk resistance, iaitu antara 0.6 dan 0.7. Tu kita akan letak kita box ni sebagai tanda kita. Senang, so kita tak perlu monitor dah kat sini. So now kita hanya tengok kat manakah arah pergerakan itu. Pergerakan market now untuk di dominant, sekiranya kita berjaya break ini, so macam cakap, kita akan expect kita akan pergi ke 1.6. Tu 1.6 kat mana? 1.6 kita akan nampak price di Bitcoin akan BTC dominant akan menguasai market dalam price, dalam percentage lebih kurang dalam 55% lah, dalam 55%. Ini bermakna kita tengok total market 55% akan dikuasai BTC, meaning kita tengok total market akan meningkat hampir ke 3.3 trilion. Kemudian tengok dominant BTC juga meningkat, meaning kita akan tengok harga Bitcoin akan melakukan kenaikan yang drastik. So untuk data itu dah pun support untuk anda invest dalam Bitcoin untuk siapa yang short term. So macam cakap, kalau anda buat portfolio macam Zul ada portfolio, sekarang Zul punya portfolio total investment tu dalam crypto 25% dalam Bitcoin, yang lain kata 75% lagi dalam bentuk altcoin. So Zul tak kisah, kalau Bitcoin naik pun Zul profit, kalau altcoin naik pun Zul profit. So kedua-duanya still lagi profit. Zul tak kisah pun kalau mana-mana naik. Sebab apa, Zul more lebih pentingkan good position untuk buy. Sebab apa, Zul tak nak buy high. Bila anda buy high ni untuk end of the year sekarang ni, atau 4 tahun punya circle, tahu kita berada di hujung tahun, expected sampai bulan 12 ni ada bulan, expected lepas tu 2022 2023 kita expect akan ada beran dalam market selama 100 tahun ataupun 1000 day untuk dalam crypto base entry. So masa tu kita akan buat portfolio baru. So macam Zul tak expect untuk anda buy sekarang di all time tu. Kalau anda boleh baca chart, boleh tahu pergerakan kat mana price target tu, good position untuk anda entry. Tapi kalau anda macam masih baru, Zul sarankan, aku kata untuk Bitcoin sekarang ni anda boleh masuk still lagi, macam cakap, still lagi good position sebelum dia break 58, still lagi position good buy untuk Bitcoin. Tapi kalau anda nak long term,
anda perlu cari di altcoin. So macam altcoin anda akan buat lebih banyak profit daripada Bitcoin. So itu bergantung pada macam dana anda masuk. So itu yang saya expectkan di BTC. Sekiranya BTC naik lagi and kita tengok total market meningkat, ini kita akan tengok harga Bitcoin akan melakukan kenaikan drastik. Tetapi kalau kita tengok total market drop, kemudian BTC meningkat, ini kita tengok harga BTC akan drop. Tapi apakah itu berlaku? Itu tak expected berlaku. Sebab apa? Now kita tengok money flow daripada altcoin pindah ke dalam Bitcoin. Ini kita tengok altcoin sekarang macam sebelum ni Zul ada share banyak. Kalau Zul pergi chat Zul sebelum Zul cari Zul punya chat banyak. Zul ada satu share kan Zul tu. Zul cari dulu dia punya chat tu. Ada satu chat mana yang kata menentukan pergerakan Bitcoin atau altcoin. Ini okay, gua ada screenshot chat. Okay, yang ni. Alright, pergerakan ini yang kita perlu faham tu. Now kita apa tengok? Kita tengok total market meningkat. So untuk yang ni tu, semua yang kita tengok dalam ni, kata yang biru hijau merah ni, yang pertama kali kita tahu total market meningkat. So now kita expected total market meningkat. So bila total market meningkat, apakah akan berlaku di BTC dominant? Now kita tengok BTC dominant meningkat. So kita tengok if. Kita tengok if ni apa? Sekiranya total market meningkat and kalau BTC dominant meningkat. So BTC dominant, apa yang kita tengok sekarang? BTC dominant meningkat, kemudian harga BTC meningkat. So apa yang berlaku di altcoin? Altcoin akan berlakukan pengurangan. So apa yang kita tengok hari ni dah pun berlaku seperti apa yang kita kata secara psikologinya itu yang akan berlaku dalam market, perkitaran dalam market. So total market meningkat, kemudian kita tengok BTC dominant meningkat, BTC harga meningkat, kita tengok altcoin akan melakukan meningkat. So untuk investor, sekarang bukanlah good position untuk anda buy di BTC. BTC hanya kita enjoy value. Now adalah good position untuk anda buy di altcoin. Sebab apa? Altcoin sedang melakukan dipping. So itu untuk anda kalau untuk long term. Kalau untuk anda short term anda perlu buy di BTC. So lagi, apa yang kita tengok lagi? Sekiranya BTC meningkat, kemudian tengok BTC dropping. So apa yang akan berlaku market? So macam cakap, BTC adalah king. So BTC drop, altcoin lain pun juga akan drop. Meaning kita akan dalam bearan market. So ini belum expected lagi. So expected ini akan berlaku. Ini akan berlaku masa kita end of liburan lah. Expected dalam bulan hujung bulan tahun 22 dan 23. Barulah kita tengok ni. Ini akan berlaku. Kita tengok kita tengok BTC total market drop, kemudian BTC dominant meningkat, kemudian tengok BTC drop dan altcoin drop. Tu masa tu kat manakah good buy? Masa itu adalah good buy di Bitcoin. Kita akan buy di king coin. Sebab apa? Bitcoin adalah coin yang more stabil. Tengok sekarang ni akan berlaku dah BTC dominant, BTC meningkat, kemudian BTC stabil. So belum lagi BTC stabil. So apa yang akan berlaku akan menyebabkan di altcoin akan buat accumulate bond ataupun price juga akan stabil, dan expected altcoin akan melakukan sama juga macam Bitcoin atau hanya pergerakan sideways. Dan apa yang kita tunggu je, sekiranya bila masa nak tengok altcoin, kita perlu tunggu bila total market meningkat, BTC dominant berkurangan, dan kita tengok harga Bitcoin meningkat, dan kita tengok juga harga di altcoin juga meningkat. Ini kita tengok, ini yang kita nak macam mana? Ini yang kita tunggu-tunggukan, BTC dominant berkurangan, kemudian BTC naik dan altcoin ingat. So cakap, kalau anda ada portfolio tak masalahnya. Sekarang ni yes, kita layan BTC naik, altcoin turun, tak salah, kita akan buy di altcoin. And then nanti kalau kita tengok masa harga beran masa tu expected kita dah keluar modal. Tu time tu kita akan collect Bitcoin dan altcoin. Nah, apa yang kita tunggu katnya untuk buran ni akan berlaku juga. Apa yang berlaku kita akan tengok. Sebab apa? BTC dominant sekarang ni kita berada di kawasan mana? BTC dominant kita berada di kawasan 45. So apa yang dua expected akan berlaku sekarang ni? Kita akan expected berlaku di BTC dominant adalah BTC dominant akan sampai ke kita punya another major resistance. Tu major resistance macam mana? So, kalau yang ni maknanya akan tarik, kita kata ni the high ni, daripada high ini. So ingat, untuk BTC ni itu dominant dah tarik dia punya last support dan major resistance. So untuk last support adalah berkawasan ni, orange. So macam cakap, sama juga di dominant, kita akan nampak BTC dominant kembali balik ke kuartal major support, kemudian breakout saja major support, kita akan expected boleh pergi sampai mana? Kita pergi ke major resistance di kawasan 73%. Sekiranya ini berlaku dalam market, kita akan tengok harga Bitcoin akan melakukan kenaikan drastik, dan apa lepas tu kita expected pula altcoin akan melakukan kenaikan. Sebab apa? Bila kita tengok BTC dominant dah pun sampai ke 70%, sampai resistance. So sampai resistance, apa tu expected price dominant BTC akan drop. So akan drop, apa yang akan terjadi? Akan terjadilah seperti ini. Kita akan tengok
BTC dominant drop, kemudian kita tengok harga BTC still lagi melakukan pergerakan, tapi kenaikan yang kita lebih akan buat profit kita adalah di altcoin. So altcoin juga akan melakukan kenaikan. Sebab apa? Kalau itu yang berlaku, tengok BTC dominant dropping, Bitcoin naik, cuma naik dengan slow, dan kita tengok apa yang berlaku di altcoin. Altcoin akan melakukan kenaikan yang drastik. So ingat, kalau anda investor tak apalah, anda ambil peluang di Bitcoin pun boleh buat profit, di altcoin pun boleh buat. Anda perlu buat portfolio saja. So now kalau portfolio Bitcoin naik, kita layan profit, altcoin turun, kita akan grab buy di altcoin. Kalau nanti kita tengok bila BTC dominant dropping, kita akan tengok altcoin akan naik sikit, kemudian kita tengok altcoin pula akan melakukan kenaikan yang drastik. So hopefully apa yang Zul share malam ni dapat membantu anda mana yang perlu good position to buy, sama ada buy di Bitcoin ataupun altcoin. Jawapan itu terletak kepada anda, sama ada anda short term ataupun long term. Sebagai Zul investor, Zul sapu dua-dua. Zul sapu di Bitcoin, Zul sapu di altcoin. Now Bitcoin dah buy tu di kawasan bawah. So siapa yang follow lama tu dah sharekan banyak kata position buy di Bitcoin. Contoh itu buy di kawasan ni. Ada lepas tu untuk hari ni tu ada juga bagi hint untuk anda. Ini kata last good position buy sebelum kita perlu tunggu buy share FOMO. Tu buy FOMO tu ialah tu akan tunggu 25% ataupun 30%. So untuk consider buy, kita buy di breakout major resistance. Ini last for good position untuk buy sebagai investor untuk long term punya pegangan. Nanti bila price sampai sini, kita hanya perlu buy FOMO. Buy FOMO itu macam mana? Macam cakap, tunggu 30% ataupun 25 ke 30% correction, anda boleh buy. Buy pun jangan lock in, buy dollar cost average. So ini last position untuk buy di Bitcoin. Dan itu yang tu harap dapat membantu anda. Data-data yang share ni, apa yang tu expectkan berlaku. Tu apa yang anda perlukan, anda kah long term ataupun short term. Tu hopefully malam ini apa yang penerangan tu dapat membantu anda untuk menentukan sama anda nak buy Bitcoin ataupun altcoin. So sebelum tu akhiri untuk review malam ni, tu ada sikit akan buat review untuk request banyak subscriber. Ada yang bertanyakan BitTorrent. So BitTorrent ni tu ada chat dulu, tak masalah. Tu ada chat, cuma tu tak save je. Tu tak save dekat tu punya watchlist. So BTT USD dapat di Binance juga, di Binance. Oh yes, ini di BTT. So tu akan pergi ke daily untuk chat lebih besar, tu kita tengoklah pergerakan. So untuk di BTT, so BTT price consider good position untuk buy long term. Sebab apa? Anda buy di kawasan last support. So last support ni datang dari mana? Daripada low ini ke high ini. So kita akan tarik Fibonacci. So Fibonacci mungkin kuota sedikit ralat, mungkin ada sedikit tak tepat, sebab apa kita tarik di daily. Kalau anda nak tarik Fibonacci, so sarankan anda tarik di 4 hours. So ini kita dapat kuota nak tepat, anda boleh 4 hours. Kalau daily boleh tengok inilah kuota major support. So whatever price di kawasan major support lah good position untuk anda buy untuk long term. Sekiranya price tu dipping bawah support, anda tak perlu buy, anda tak perlu invest. Kalau price tu kembali balik kuasa support, anda perlu invest untuk long term. So itu yang saya expectkan di BTT. Hopefully ini membantu anda lah, untuk membantu anda adakah ada good position untuk buy di BTT. Untuk cakap sekarang adalah masa Bitcoin, so kata altcoin semua jatuh, expected di BTT. Kalau anda fikir long term, good position untuk anda buy untuk sekarang. Sebab apa? Sekarang kita layan dulu Bitcoin melakukan kenaikan. Bila Bitcoin melakukan kenaikan, and total market expected di BTC dominant akan naik dengan drastik. So bila naik drastik tu expected sampai mana? Macam cakap, kita ada yang ni, at least yang ni kita akan nampak dulu, yang kita akan monitor dulu 55%. Break saja 5%, kita akan ada lagi untuk yang ni pula, ada lagi kata another minor resistance ni so expected daripada ini pula kita akan sampai swing low to swing high. Yang ni dua nampak pula yang sini banyak. Yang ni, so yang ni dua akan expected pula sampai mana? 1.6 kita expected 1.6 kita akan sampai balik 74, iaitu kita sampai di major resistance. So step by step tu kita akan monitor resistance by resistance. Now resistance yang tu monitor ialah kata minor resistance ni, yang ini sekiranya kita breakout ini untuk total market atau dominant BTC breakout saja kita expected 1.6, ya 1.6 itu di dalam 55%. So bila dominant BTC sampai 50%, kita expected harga total market juga meningkat. Kita tengok harga kenaikan drastik dalam Bitcoin. Itu yang kita tunggu-tunggukan untuk kata end of the year, untuk 4 year sekelam bulan 10, 11, 12. Cakap dua expected untuk Bitcoin akan sampai alas atau 180k, dan bonus adalah antara 200 ke 250k untuk BTC. Jangan risau, altcoin juga akan turut melakukan peningkatan. Cuma kita give a time now pace untuk Bitcoin, nanti kita tengok pace Ethereum
large cap dan altcoin. Right? Harap itu membantu anda. Hopefully apa yang terangkan untuk data yang terangkan pada ini dapat membantu anda buat keputusan sama ada buy di Bitcoin ataupun altcoin. Kedua-duanya bagus, cuma terpulang pada anda sama ada anda long term ataupun short term. So guys, itu saja untuk malam ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan lain dan hopefully anda dapat membantu tu dengan join membership atau juga share kepada rakan-rakan anda lain. So siapa yang masih baru ataupun lama, please jangan lupa button like, dan siapa yang masih baru jangan lupa juga subscribe tu punya YouTube channel. So bantu tu untuk dapat 10k subscriber. So hopefully kalau tu dapat 10k subscriber, apa yang tu plan expected untuk end of aku kata hujung tahun depan tu akan buat full time untuk di YouTube, dan masa tu mungkin tu akan buat leverage tadi, maybe untuk masa berhenti tu maybe tu akan tunjuk juga tu punya leverage trading, and then bila tu masuk tu akan share kepada. Kalau nak follow boleh, dia cuma follow itu on your own risk. So memang tu tak ada minta payment apa-apa pun, hanya bantuan anda like dan subscribe. Tu kan, itu aja untuk malam ni. Please like, please subscribe. Jumpa lagi pagi besok. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.